Tutup room. Oh, yes, I see. Tak, domain belum tutup. Ni LTK GGS ni. Adil. You guys stop. No, no, just stop. Fire in the hole! Fire in the hole! Lagi Mac aku tahu. Oh. Lobby satu. Dah masuk. Dekat lobby. Kita lobby lobby. Mampu kau. Main lagi. Top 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 top. Top kanan, top kanan kau. Top sini. Hei, dah masuk. Depan je, depan je. Eh, depan, depan, depan. Tuh, tuh, tuh. Oi. Oi, yo. Okay, lu make it lu. Let lu. Mission accomplished. Dia ada dia, lobby lobby. Tolong eh, pulang kawan, tolong please. Kau keluar dari situ. Dari camp kau tu. Okay lah. Mission accomplished. You're welcome. Nice. Oi. Abang Mus. Sayap kiri. TP dia satu. Itu Mus tu. Okey. TP. Tau sebab B. Ah, A dah masuk. Oh. A ke B? Alah, dua orang kat body aku. Dua orang kat body. Depan you, depan you, depan you. Tentu depan you. Ah, ada tu. Ah, ah. Ah, ah, kau. Ah, ah. Ada kan rumah biru. Bawah gila. Rumah biru. Rumah biru tadi. Sorry. Has been planted. Berapa mati yo? Mana? Di rotate tu. Mati. Dia duduk kat tu yang tempat terjun tu. Tangga tu. Oh, yes, you're right. Yes. Thank you. Tu paling. Mungkin kapal eh. Right lobby dekat far end. Okay, coming. Right lobby 2. Dalam ah. Satu eh.
Tadi yang kau bunuh parah ke? Tak. Abang Mung ada dekat sayap kiri ya. Okey, mati dah. Ha ah. Dah mati dah. Ha. Kenapa nak jalan ha ah? Ada dekat aku dah. Tak nampak ke apa? Itu marah aja. Marah? Entah. Aku cakap Abang Mus. Dah mati aku lebar dia dah. Haa, dah lah. Bolehlah aku tolong seorang kawan. Aku lalu. Aku mati. Kenapa nak marah aku pun apa? Haa. Betul. Kau yang tak pandai nak tembak dia. Kenapa nak marah kan aku? Mahal. Belakang aku tembak macam mana bang? Bolehlah aku tahu kat belakang kau. Alah mati tak. Ada dekat dalam tu. Haa, dia tahu. Haa. Body-body dia sedih. Dia turun luar lobby. Haa, mati. Tak sih kalau makan dia. Bisa tu. Bisa tu. Bisa tu. Jangan kaya ha. Ai menolong kan dia kenapa? Allah kuat dah. Ah, min satu eh dekat atas nak turun kapak. Left kapak. Mission accomplished. Ha ah. Ini nak main di. Nampak tu kalau marah dia. Oh, sorry. Oh, iya. Tak ada pada rush ya. Ha ah, mana? Ha ah. Oh, bomb kat sana. Ada bodoh wan. Ha ah, mana? Aku kan left ni. Eh, depan kau, matilah. Cakap dah mati. Wih, boleh masuk dalam ni, aku dah tahu siap. 18 nak bawa ke? Boleh ambil 2 wing lah. 18 ke? They should be go. Roti sana lah. Ambil ada. Tengah kecil ada tengah besar. Aduh, sakit. Sebelah kiri eh. Kiri, tu kanan. Ha, dalam dia, dia siapa ni nama tak tahu siapa lah. Panggil dia tu. Set and set. Jingga raga. Skeletor. Skeletor. Set. I'm here for you. Don't worry. Ya, duduk sini nama dia Iwan. Panggil dia. Panggil dia Jingga raga. Iwan, sir. Dah. You want shop saya. Dah stay plan itu ayam. Yeah. Semak gila. Balik ke tel lah. Subscribe itu aku juga masih. Tak ada dulu. Alah. Siapa mati tu? Dekat tu. Wuih. Ini kocong. Oh lama. Oh my god. Body. Lobby kanan right eh. Right hand side. Eh lobby kiri. Shah. Yeah. Eh you behind. Dia tembus box tu. There's no damage. Seriously. Yeah. Habis. Okay. Kita tengok side si negara-negara apa kan. Tak payah pun dia panggil dia tu. 25%. Nice. 30% saya naikkan. Jangan risau. Jangan koyak sudah lah. Ada tu depan tu. Go. Dia bising. Alah. Oh, mister. Mister. Bahaya. Aku bocor. Left rush eh, dua eh. Dua rush eh, left. Alright. I will. Alah, aku cuma main.
Mana bapa ah. Yu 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 ni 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 ni. Okey okey ni. Kanan kau kan. Mission failed. Hola. Eh Rosma, aku ras dulu eh, aku tak kasih eh. Ni. Tak apa. Follow you. Nice stuff. Kanan eh? Tolong kiri-kiri. Tayang. Nice. Lobby bawah kau. Tembak sekali. Tolong, thank you. Thank you, Shah. Jangan mati, tolong. Terus jangan tanda. Dah, bawa duduk eh. Hey, skater. Mission accomplished. Aku Shop. Perhatikan dia you and me. Dia tak tahu.